Peserta konvoi motosikal tolak Trump ditahan polis. <San -tun> Kira-kira 50 penunggang motosikal yang berkonvoi bagi menolak kedatangan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump ke Sidang Kemuncak ASEAN ditahan malam tadi dalam satu sekatan jalan raya. Kumpulan itu memulakan konvoi bermotosikal sambil membawa bendera Palestin dari Kampung Pandan sebelum berhenti berhampiran kedutaan Amerika Syarikat pada jam kira-kira 10 malam. Walaupun dikawal ketat polis, kumpulan itu berkumpul selama 10 minit sambil melaungkan slogan Bangkit Malaysia dan Halau Donald Trump. Kumpulan itu kemudiannya ditahan polis menerusi sekatan jalan raya berhadapan Menara Tabung Haji kira-kira 100 meter dari Kedutaan Amerika Syarikat di Jalan Tun Razak. Elo bang. Jangan tuan-tuan jangan tuan jangan ulak tuan jangan menjani tuan. Saya nak kepal lalu boleh. Ina, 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 bang, ina, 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 Kita dekat ni 7 tahun. Kami Yang babi tu jangan layan Tidak Tidak, tidak Tidak Evet bu <üljis Anyway, LE> <Cülêus> <laughs> <laughs> <Siono> <Sición>

Okay, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Terima kasih kepada siapa-siapa yang masih online Siapa-siapa yang masih tak video lagi Hari ini ada uh, dah masuk hari Ahad Jam lebih kurang 1.30 1.25 pagi uh, Ahad So kita telah pun beresahkan penerimaan pemakluman Dalam sekitar jam lebih kurang 9.45 10 malam 10 suku malam tadi Sekitar 64 orang 64 orang telah ditahan oleh anggota-anggota polis di jalan Turaza. dan mereka sekarang ini berada di dalam balai uh, polis jalan Turaza. dikabarkan untuk dikenakan ujian urin ujian air kencing. Uh, motor-motor mereka diperiksa uh, dokumentasi-dokumentasi peribadi mereka diperiksa saya lihat uh, bahawa kesemuanya orang Melayu anak-anak muda pertama, kedua Uh, ada salah seorang tu OKU ada kad OKU saya difahamkan uh, kita nak maklumkan kepada pihak berkuasa kepada ketua polis negara kepada ketua polis Kuala Lumpur ya kita faham amaran-amaran yang telah diberikan notifikasi-notifikasi yang telah diberikan tetapi pada masa yang sama adalah uh, amat tidak adil kalau mereka dibawa begitu saja tanpa diterangkan apa kesalahan yang mereka lakukan atau apa kesalahan yang didakwa dilakukan oleh mereka. Daripada komunikasi saya dengan mereka, saya tidak dibenarkan berjumpa dengan mereka lagi. Saya faham mungkin mereka nak siasat dulu dokumentasi, nak buat urin dan sebagainya, hujan yang kencing dan sebagainya. Tapi sekurang-kurangnya oleh kerana mereka telah panggil dan mereka ada hak untuk mendapatkan peguam, berjumpa dengan peguam di bawah Seksyen 28A besar kanun prosedur jenayah Sekurang-kurangnya wakil mereka harus dibenarkan atau diizinkan untuk berjumpa dengan saya Untuk saya memaklumkan apa langkah-langkah yang mereka perlu ambil Dari segi undang-undang untuk mempertahankan hak mereka Di bawah perlembagaan, hak mereka di bawah kanun prosedur jenayah So telah pun berlaku So lagi sekali saya maklumkan Kita sekarang berada di perkarangan balai Di hadapan balai polis Jalan Turazak lebih kurang 64 orang lah last, last count tu kita buat 64 orang telah ditahan sekarang ni mereka sekarang berada di dalam kawasan balai polis Jalan Turazak dari jam lebih kurang 10 suku malam dia orang dah masuk sekarang ni dah masuk lebih kurang satu suku so dah 3 jam so kita tunggu dan lihat apa perkembangan selanjutnya tapi saya rasa kalaulah ada kesalahan pun kesalahan mereka nampaknya adalah kerana mereka keluar naik motor mengibarkan bendera Palestin melahirkan rasa tidak puas hati kepada lawatan Presiden Trump dan juga sokongan mereka solidariti mereka dengan saudara-saudara mereka daripada Palestin. So kalaulah ini yang ingin dilakukan oleh pasukan keselamatan yang seharusnya memastikan keselamatan mereka terjamin, tetapi kalau dibawa masuk sebegitu saja tanpa diterangkan tentang apa yang sedang berlaku dan ini akan menjadi satu ketidakadilan yang memang tidak boleh dipampaskan lagi. Hak rakyat Malaysia untuk berkumpul, hak rakyat Malaysia untuk konvoy, hak rakyat Malaysia untuk berhimpun, hak rakyat Malaysia rakyat Malaysia untuk melahirkan rasa protes. Ini semua adalah hak-hak yang dijamin di bawah perlembagaan. So apa yang sangat ditakutkan oleh kerajaan, apa yang sangat ditakutkan oleh pihak berkuasa? Kerana seharusnya kita berbangga. Mereka berani untuk keluar menyatakan rasa tidak puas hati mereka kepada genosida, pembunuhan, kekejaman, kezaliman yang sedang berlaku di Palestin dan di Gaza. So Ya saya faham, saya akur pihak berkuasa ada ada hak mereka untuk menyiasat, ada hak mereka untuk ambil dokumentasi, ada juga <tuh> hak mereka untuk melakukan ujian air kencing, urin dan sebagainya. Tetapi sekurang-kurangnya benarkanlah mereka hak untuk berjumpa dengan peguam. Benarkanlah mereka hak untuk menyatakan atau bertanyakan soalan kenapa mereka ditahan. Okey, itu perkembangan yang pertama. Perkembangan kedua adalah terkait dengan perhimpunan yang dijadualkan untuk besok so kita lagi sekali lah nak maklumkan kepada pihak berkuasa nak maklumkan kepada pihak uh, ketua polis Kuala Lumpur nak maklumkan kepada pihak uh, ketua polis negara di bawah perkara 10 Perlembagaan Persekutuan kita sebagai rakyat kita ada hak untuk berhimpun berdemonstrasi menyatakan rasa tidak puas hati hak untuk bersuara hak untuk berhimpun turun dan menyatakan rasa tidak puas hati tentang apa yang sedang berlaku hari ini kalau betullah dalam jangka masa 9 10 jam lagi Presiden Donald Trump tu akhirnya akan menjejakkan kaki ke negara kita so kita sebagai rakyat, kita dah hak untuk berkumpul, so janganlah halang hak rakyat untuk berkumpul di Ampang Park besok 9 pagi sehingga 12 tengah hari dan selanjutnya tengah hari dan saya juga difahamkan ada satu lagi perhimpunan di tempat yang sama, lokasi yang sama di Ampang Park tak jauh daripada sini um, iaitu pada sebelah petang bermula jam 5 petang so kepada pihak uh, ketua polis negara, kepada pihak Uh, Ketua Polis Kuala Lumpur Semua orang di Malaysia ini tertakluk di bawah undang-undang yang sama Tidak ada sesiapa yang boleh melebihi Perlembagaan Persekutuan Perlembagaan Persekutuan merupakan undang-undang tertinggi negara Maka kita tidak boleh melakukan sesuatu yang melanggar perlembagaan tersebut Apatah lagi apabila kita telah pun ada keputusan di Mahkamah Persekutuan baru-baru ini yang mana panel keputusan tersebut diketuai dan dianggotai antara lainnya oleh mantan ketua hakim negara Tun Tengku Maimun yang dengan jelas menyatakan bahawa kalau ada kegagalan untuk memberikan notis lima hari kepada mana-mana perhimpunan itu tidak boleh dikategorikan sebagai kesalahan jenayah dalam erti kata lain, ia mengesahkan hak rakyat Malaysia untuk berkumpul hak rakyat Malaysia untuk protes, hak rakyat Malaysia untuk berdemonstrasi So, kepada rakyat Malaysia yang mendengar Anda ada hak untuk turun Esok, jangan takut, jangan risau Itu dibenarkan oleh undang-undang Perkara ketiga yang kita nak maklumkan adalah kita, Saya baru sahaja menerima maklumat Lebih kurang 15 minit lepas Sekarang ini, sepasukan anggota polis daripada PDRM Betul-betul berada di hadapan rumah Papa Gomor atau Sir Azri ataupun uh, Wan, Az, Wan Muhammad Azri dan beliau akan ditangkap dan ditahan dibawa akta hasutan dan akan dibawa ke balai polis Jangwangi seterusnya diproses tangkapan tersebut dan akan ada satu kemungkinan besar reman di balai polis Jangwangi pagi besok 9.30 ke 10 pagi saya jangka saya target lah um, reman tersebut So ini sedang berlaku sekarang lagi sekali saya dah banyak kali bercakap dari segi undang-undang di bawah akta hasutan Perdana Menteri tidak kebal di bawah akta hasutan. Akta hasutan ni adalah sekiranya ada apa-apa percubaan menghasut kecenderungan menghasut terhadap uh, menjatuhkan kerajaan contohnya dengan cara salah ataupun uh, menimbulkan rasa atau keresahan rasa tidak puas hati, rasa marah, gunda, gulana, gusar sebagainya kepada mana-mana raja-raja Melayu itu boleh dikenakan akta hasutan tetapi kalaulah ada masalah dengan Perdana Menteri itu tidak boleh dikategorikan sebagai melakukan satu kesalahan atau dakwaan kesalahan di bawah akta hasutan so, lagi sekali undang-undang yang dikatakan akan dibansuhkan, dibatalkan di bawah rejim Madani ini terbukti bukan saja tidak dibatalkan, tidak dimansuhkan, tidak dihapuskan tetapi sebenarnya sedang digunakan ke atas pengkritik-pengkritik kerajaan jauh lebih itu pengkritik kepada seorang Perdana Menteri yang kita tahu tidak mempunyai sebarang kaitan dengan Akta Sultan tersebut 1948 So tiga perkara pertama 64 orang sekarang ini sedang ditahan berada di dalam lokap eh, belum lokap lagi tu masih berada di balai polis Jalan Tun Razak So kita tunggu Kesalahan mereka Saya pun tak tahu apa kesalahan mereka lakukan Mereka tak dimaklumkan langsung Apa-apa kesalahan lagi Mereka semua sedang menjalani ujian Air kencing Mereka semua sedang diperiksa dokumentasi tidak dibenarkan berjumpa dengan peguam lagi um, sekurang-kurangnya lah seperti mana saya nyatakan Seksyen 28A besar kanun prosedur jenayah mereka ada hak untuk berjumpa dengan peguam se secepat yang mungkin dan pihak polis pun kena benarkan mereka untuk berjumpa atau menelpon keluarga untuk mereka dipastikan uh, mereka dapat uh, tahu apa yang sedang berlaku kepada anak mereka, kepada suami mereka kepada ahli keluarga mereka dan itu yang pertama kedua adalah perhimpunan besok ramai wartawan telefon saya saya maklumkan mudah saja di bawah undang-undang kita kita dibenarkan berhimpun berdemonstrasi, berkumpul itu tidak boleh dihalang dan apa-apa mana-mana pihak yang menghalang sebenarnya mencabul Perlembagaan Persekutuan Negara kita ketiganya adalah berkaitan dengan Papa Gomo sendiri yang saya difahamkan sedang ditahan di hadapan rumahnya, di dalam rumahnya dan akan dibawa ke Balai Polis Wangi. Kemungkinan besar remannya adalah pagi besok. So dari masa ke semasa kita akan maklumkan apa yang sedang berlaku. Tetapi wahai rakyat Malaysia, sekarang ini adalah masa untuk anda bersuara, masa untuk anda menunjukkan rasa tidak puas hati kerana itu dibenarkan di bawah undang-undang sentiasa pegang teguh kepada prinsip perlembagaan dan keluhuran keluhuran undang-undang akhir sekali seperti mana biasa jangan berhenti bercakap jangan berhenti buat komen jangan berhenti untuk menyatakan bahawa kalau zalim itu zalim kalau benar itu benar so, akhir sekali tiga perkara ringkasannya sekarang kita berada di jalan Turazak Balai Polis 64 orang sedang dilakukan proses urin dokumentasi dan sebagainya apa perbuatan mereka perbuatan mereka adalah mereka naik motor dan menuju ke arah kedutaan Amerika Syarikat kebanyakannya memakai baju-baju Palestin, bendera Palestin dan sebagainya uh, saya tak tahu apa yang ditakutkan sangat oleh kerajaan ini adakah salah untuk kita menyatakan solidariti kepada Gaza, Palestin dan sebagainya dan ataukah adakah ianya salah di segi undang-undang untuk kita menyatakan bahawa Trump you're not welcome here, you should go back yang itu pertama, kedua uh, kita nak sahkan besok 9 pagi sehingga 12 tengah hari Ampang Park berjalan ia merupakan satu perhimpunan aman tanpa senjata dibenarkan di bawah undang-undang saya juga difahamkan waktu yang sama uh, sorry, tempat yang sama, lokasi yang sama uh, besok hari yang sama 5 petang ada satu lagi perhimpunan di sini juga so kalau anda ada masa sila turun jangan takut itu hak anda dari segi uh, perlembagaan dan undang-undang dan ketiga kita baru terima pemakluman sekarang kita akan bergerak ke balai polis Wangi. sebab saya difahamkan Sir Azri telah pun ditahan di bawah akta hasutan dan akan dibawa ke sana so terima kasih semua insyaallah kalau ada yang nak rakam tolong rakam viralkan perkara ini rakyat Malaysia kena berani rakyat Malaysia tidak boleh berhenti bercakap rakyat Malaysia kena buktikan bahawa kita berpegang teguh pada rule of law. Assalamualaikum kita jumpa lagi.